duha. Apa ini? Al-Buruj. Ini suruh cari sendiri. Cari Al-Balad. Al-Balad. Ini Al-Balad. Tukang itu dia. Cari An-Naba. An-Naba. Cari An-Naba. Mana An-Naba? An-Naba. Ini An-Naba. Betul. Mana anu? Mana? Mana takwir? Takwir. Mana takwir? Takwir. Takwir. Mana ad-duha? Dua. Mana Anas? Ya. Mana Al-Kausar? Mana Al-Lahab? Al-Ghoshia. Mana Al-Kafirun? Al-Kafirun mana? Al-Fatirun? Mana Al-Fatirun? Al-Fatirun mana? Ya, apa itu surah apa tadi? Surah apa tadi nih? Al-Fatirun.